Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman naskhu fa ma'nahu lughatan al-izalatu yuqalu nasakhati syamsu ad-dhilla idza azalathu wa rafa'athu bim bisatiha. Dan adapun bermula nasakh, maka bermula makna nasakh pada lughah itu ialah menghilangkan. Yuqalu, pada kecuali dasar makna haji ialah dikatakan orang nasakhati syamsu, diperhilang oleh matahari akan relui. Idza azalathu, apabila menghilangkan dia matahari akan bayangan relui, wa rafa'athu, dan mengangkat dia matahari akannya relui, bim bisatiha, dengan terhamparnya matahari. Imbisat yang mana lughawi. Wa qila, qanya lughawi. Wa qila ma'nahu an-naqlu, bermula makna nasah lughawi itu naqal arti. Yang pegang lagi ya. Yang kepahami ni bahkan mereka orang Arab, nasakhatu ma fil kitabi idza naqatuhu bi ashkali kitabatihi wahdihi. Dia kecuali kata-kata nasakh ni qilanya apa? Ni bah kata-kata apa? Nasakh tu lun pindah akan ma yang dalam kitab. Lun fotokopi dia kata. Pada masa tak nasakhatu ma fi kitab, idza, apabila lun pindah akannya ma dengan segala bentuk-bentuk tulisannya ma, wahdahnya ma. Di copy paste je. Dengan dua makna lughawi daripada nasakh. Yang nahnu fi tanya konyan, yang dengan apa syara'an. Dia bermula makna nasakh pada syara', al-khitabu dallu ala raf'il hukmi tsabiti bil khitabil mutaqaddami ala wajhin laulahu lakana thabitan ma'a tarakhihi anhu. Hadza haddun nasikhi. Dia bermula nasakh pada syara', yang nahnu fi tanya. Itu satu khitab. Yang ditunjuk oleh khitabnya atau hai tunjuk di atas gepuah tabuh hukum. Yang hukumnya jika sebut bangun sebuah hukum dengan tabuh khitab yang ke awal. Dihukum ka sebut tiga dengan tabuh khitab mutaqaddam. Dipuahlah hukumnya dengan khitab yang kedua. Ala wajhin, kiban cara gepuah je, cara gerafa je. Ala wajhin, di atas wajah. Laulahu, andai kata tiadanya rafa', lakana sabitan, sungguh nadianya hukum yang mutaqaddam itu sebut, tetap mantong berlaku, beserta tertakinya si khitab anhu daripada khitab mutaqaddam yang syarat je. Arti khitab yang kedua yang fungsi je untuk puah tabuh hukum yang tersebut dengan khitab pertama. Dan khitab yang keduanya mesti ji yang kenelih. Hanya istilah ji yang tukar nasikh dan khitab ada pun pasti khitab yang kedua. Hadza bermula ini, itulah definisi daripada nasikh. Yang definisinya tarikh daripada si nasikh. Maka wa yukhadu, dan dipahamkan minhu daripada ini tarikh, daripada tarikh nasikhnya adalah matan mana akan apa paham akan haddun nasakh, akan definisi daripada nasakh sendiri. Dia yang gunakan khitab dalu. Dia si tukang nasakh je. Dia yang dirikut yang ketarikhan si tukang nasakh je. Dia tarikh nasakh sendiri. Wa yukhadu, dan dipahamkan daripada ini tarikh nasikhnya akan hak daripada nasakh. Gimana hak nasakh? Tarikh nasakh bi annahu raf'ul hukmil madhkuri bi khitabin ila akhirih. Ai raf'u ta'alluqihi bil fi'li.
Dia bermula definisi nasakh pun. Dengan sesungguhnya nasakh itu tapuweh hukum yang madhkur. Atau hukum madhkur, hukum yang kasebut dengan khitab mutaqaddam. Tapuweh hukumnya. Bangun tapuweh dengan khitab yang kedua, yang tarakhi. Yang kedua ila akhirih, hingga habis definisi ta'rikh. Kema tarakhihi mana? Yang mana kan yang definisi si nasakh haji. Yang definisi ialah si nasakh haji. Dirafa hukum yang sebut dengan khitab mutaqaddam ala wajhin laulahu lakana sabitan ma'a tarakhihi anhu sid. Cuma tinggal tahu ubah mantong. Yang kan nak pun khitab. Arti khitab si nasakh haji. Artinya perbuatan je apa? Hukum je ke buah. Dirafa hukum yang madhkur. Utama hukum madhkur, hukum yang sebut dengan khitab mutaqaddam. Bangun dirafa dengan khitab yang mutaakhir. Khitab yang tarakhi guna. Maksud gerafa gimana? Ai rafa'u ta'alluqihi bil fi'li. Gerafa ta'alluqnya hukum dengan perbuatan mukallaf. Artinya yang hukum pun khitab Tuhan yang ta'alluq dengan but mukallaf. Jadi ketika gerafa sama dengan hukum tersebut hana li muta'alluq dengan but mukallaf. Jika kahana dengan itibar hukumnya. Fa kharaja biqaulihi as-sabitu bil khitabi raf'ul hukmi ba'asabiti bil bara'atil asliyati ay adamit taklifi bisyai'i. Dia guna kepada apa? Yang gekun dengan nasakh gepueh tabah hukum. Yang hukum kasebut. Arti hukum cik kawai sebut. Kemudian gepueh dengan gara-gara datang khitab yang kedua. Maka keluarlah dengan kata-kata apa? As-sabiti bil khitab. Yang gepueh hukum yang kasebut dengan tabah khitab. Oleh apa keluar? Oleh gepueh tabah hukum yang sebut dengan bara'ah asliyah. Apa bara'ah asliyah? Artinya hana getaklif dengan sesuatu. Arti hukum yang tidak sebut jika gara-gara apa? Memang hana taklif. Makanya hana gekun dengan nasakh. Beda ngadapun hukum ji hana li kagak pueh. Gara-gara apa? Gara-gara datang khitab yang kedua. Hukum ji kasebut. Hukum kasebut digo, kemudian gepueh sebut hukum dengan but mukallaf. Gara-gara datang khitab yang kedua. Maka dengan nasakh. Tapi anda kata hukum cik memang hana sebut. Hukum hana sebut dan hana taklif. Maka hana gekun dengan nasakh. Dirafa hukum yang sebut dengan bara'ah asliyah. Nanti apa? Hana taklif apa? Di hukumnya memang hana getaklifkan, maka hana gekun dengan nasakh. Wa biqaulina, dan keluarlah dengan kengamo bi khitabil ma'khudhi min kalamihi rafi'i min kalamihi ar-raf'u bil mauti wal jununi. Dan keluarlah dengan kengamo bi khitabi, dengan kata-kata khitab. Jadi gerafa hukum gara-gara teka khitab yang kedua. Yang kata-kata khitab pada paham al-makhud, yang dipahamkan kata-kata khitab niba kalam musannih. Jadi ikut ulama matan ikut. Gerafa hukum yang sebut dengan khitab. Khitab mutaqaddam. Lakana sabitan ma'a tarakhihi, beserta tertakinya si khitab dal benar daripada si khitab mutaqaddam. Jadi khitab yang kedua yang tukang pueh khitab pertama. Maka andai kata hilang hukum yang nambah satu khitab, tapi kalau gara-gara datang khitab kedua, mengomposi hilang, keadaan keluar dengan kengamo bi khitabi, yang dipahamkan kata-kata khitab ni bakal musaneh oleh pun keluar oleh gerafa hukum dengan abihum dan dengan pumum. Yang kah hana si hukum urang. Di ketika urang kamu pun
di ketika urang kapungo maka hukum taklif hana li ba urangnya nya kan kagadoh si hukum nya gadoh hukumnya hana gekeun dengan nasakh. Karena kait dengan nasakh gadoh hukum dengan gara-gara datang khitab yang kedua. Yang gadoh si hukum tapi kau dengan gara-gara khitab. Wa biqaulihi ala wajhin ila akhirih ma law kana al-khitabul awwalu mughyan bi ghayatin aw mu'allalan bi ma'na. Dan keluarlah dengan kemusaneh lah. Apa kemusaneh? Ala wajhin ila akhirih. Jadi tabuh khitab nama bagah tali nasal tabuh khitab iaitu ada gerafah hukum yang sebut dengan khitab mutaqaddam. Andai kata hana khitab yang tersebut maka hukumnya mantong sebut. Andai kata hana gerafah maka hukum mantong sebut. Oleh pun keluar oleh ma. Jikalau adalah khitab yang pertama itu yang dirayahkan dengan satu rayah. Ataupun yang diilatkan akan khitab tersebut dengan satu makna. Wasaraha wasuriha dan disarehkan akan khitab pertama dengan khitab yang kedua bangun disarehkan bi muqtada zalika dengan yang dikehendaki li demikian rayah ataupun ilat yang niscaya fa innahu maka sesungguhnya demikian itu tidak dinamakan dia akan nasikh. Maka sesungguhnya khitab kedua pun itu tidak dinamakan ia akan nasikh bagi khitab pertama. Berarti satu khitab pertama ka sebut tabah hukum yang na khitab pertamanya yang mantongna kelanjutan ji. Kelanjutan ji diteruskan di khitab yang kedua. Artian apa? Khitab yang kedua datang ji menambah surah daripada khitab pertama, baikkah dalam bentuk rayah ataupun dalam bentuk ilat. Manakala itu khitab yang kedua sebagai ilat untuk khitab pertama, ataupun khitab yang kedua dia sebagai rayah untuk khitab pertama, maka khitab kedua hanya gekeun dengan sebagai nasikh. Nasikh. Contoh misaluhu qauluhu ta'ala idza nudiya li sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bay' fatahrimul bay'i mughyan binqidha'il jum'ati fala yuqalu inna qaulahu ta'ala fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah nasikhun lil awwali bal bayyinon bal bayyana ghayatat tahrimi. Ini contoh yang rayah, contoh bayar Jumaat. Dia bermula contohnya demikian itu kena Allah Ta'ala. Apa kena Allah? Idza nudiya apabila diserukan bagi sembahyang orang Jumaat, maka bersegeralah kalian kepada mengingat Allah Ta'ala ya Jumaat maksudnya. Wa dzarul bay' dan tinggalkanlah oleh kalian akan jual beli. Yang kandungan bak khitab pun. Jadi khitab pun diharamkan jual beli pada masa Jumaat. Maka mana? Bermula gepaharam jual beli. Itu ji na rayah. Na dirayahkan na ujung ji. Toh ujung haram jual belinya. Toh ujung ji. Bangun rayakan dengan habis Jumaat. Arti habis Jumaat, habis masa haram. Karena pun wadarul bay' enan ialah haram lah. Haram jual beli. Membatasi haram bahana. Hana kepada batasi haram ji. Yang lain ibtidak mantang. Ibtidak haram 4. Di ketika akan mulai di bang Jumaat, kan ibtidak haram. Ibtidak haram jual beli. Ujung ji hana jelah. Hana mahu lah. Hana mahu ujung. Maka manan maka bedakeun bedakeun sesungguhnya Allah Taala bayar dikeji perkeun ieu fa idza qudiyatis shalah maka apabila ditunaikan akan sembahyang Jumaat kali Jumaat fantasyuru maka berhamburlah kalian pada permukaan bumi dan carilah kalian nibak rezeki Allah Taala.
Nyan beta angkatnya sebagai nasikhun yang pemensoh bagi khitab pertama. Di beta anggap faida khudiyatinya sebagai mensoh hukum haram jual beli. Bahkan karena hukum jual beli pada masa Jumat tetap haram ji. Cuman ji nak batas. Tapi fungsi daripada faida khudiyat yang ialah apa? Bal akan tapi bayana. Penyata li khitab yang kedua li faida khudiyatnya akan ujung haram ji tu. Ibtidak haram kala tak ibtidak ji idza nudia monyo ka gebang Jumat yang ibtidak haram ujung haram hana gebang alam. Maka faida khudiyah yang sebagai penyata ujung haram ji tu. Menangka selesai temayang baru selesai haram. Bukti apa? Fantasyiru fil ardi. Wa bertahu min fadlillah, minta rezeki. Jadi kan tak dibolehkan cuma jual beli. Jual beli kan termasuk ialah wa bertahu min fadlillah. Maka biar tangkan sebagai bentuk gemensohkan hukum haram jual beli pada ketika Jumat. Ada sama dengan apa? Dua ayat tersebut yang senantiasa berjalan sepanjang masa hukum ji. Ibtidak gayah mana-mana kaji. Dia hanya cerita mensoh hukum. Banyak kan mensoh kakak kaji nama jual beli ni. Dalam masa Jumat sedangkan kehana hukum lagi ya. Jadi hukum tetap haram pada masa Jumat untuk jual beli. Cuma nak gayah haji. Yang contoh khitab kedua sebagai gayah. Wa kata dan demikian juga kena Allah Taala wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Diharamkan di atas kamu akan buruan binatang darat selama kekailah kamu itu yang sedang ihram. Diharam kena Allah Taala berburu di ketika dalam keadaan ihram. Yang la yuqalu jangan dikatakan akan gemensohnya ayat tersebut. Biar dikatakan apa? Biar dikatakan nasakhahu qauluhu ta'ala. Dipemensoh akan ayatnya dikena Allah Ta'ala yang lain. Bukan Allah wa idza halaltum fasadu. Apabila kalian tahalul kamu fasadu, maka berburulah olehmu. Adanya beta anggap fa wa idza halaltum sebagai bentuk mensoh bagi hukum yang dilikut. Karena tetap hukum ji selama di dalam masa ihram haram berburu. Mampu hikmah daripada idza halaltum yang ialah penyata ilat. Pun ilat dalam masa ihram haram berburu. Penyata lain kewailah awali anna tahrima. Karena sesungguhnya haram berburu dalam masa ihram yang lil ihrami karena untuk ihram. Jadi haram berburu yang gara-gara ji berwasaf dengan urung ihram. Wa qad zala dan sungguh kahilanglah dianya ihram di ketika halaltum. Jadi khitab wa idza halaltum yang penyata ilat hana haram li. Apa ilat hana haram li berburu di ketika kala tahallul. Sedangkan ini kan ada nama ihram yang kakak hanya berburu li. Maka tahallul pokoknya ketika kali ihram hanya berburu. Hanya kait. Maka berkata wa idza halaltum supaya jelas alasan daripada haramnya. Maka ketika ilat haram hanali maka ka boleh nama wa kharaja bi qawlihi ma'a tarakhihi anhu mattasala bil khitabi min sifatin aw syartin aw istisna'in. Dan keluarlah dengan kemusaneh ma'a tarakhihi. Arti khitab yang kedua yang tertakhir ni khitab pertama. Oleh apa keluar oleh mak yang mensambung dia mak dengan khitab. Yang mensambunglah dia mak dengan khitab panema daripada sifat ataupun syarat ataupun istisna. Makanya bukan dikatakan dengan nasakh, cuma sebagai kait mentang daripada hukum. Kait dengan sifat, kait dengan syarat, kait dengan istisna. Itu yang kon daripada sebagai bentuk mensoh. Wa yajuzu naskhur rasami wa baqai wa baqaul hukmi. Dan bolehlah oleh gemensoh resam dan kekal oleh hukum.
Dia tulisan je hanali dalam Quran. Tapi hukum je mantong dah. Contoh, nahwu asy-syaikhu wa syaikhatu iza zaniya farjumuhuma albattata. Yang hanali hukum, hanali rasamnya. Nya ayat Quran lah. Asy-syaikhu wa syaikhatu iza zaniya farjumuhuma albattata. Nya ayat. Tapi hatta dalam Quran lain perlu hanali tulisannya. Tapi hukum je mantong dah. Hukum mantong dah. Ada nama orang muzina, kita malah hukum orang muzina. Az-zani wa zaniyatu, kita malah kena je dah. Nanti kamu berarti nanti urun Tuhan muzina anak boleh. Mantong ayat lain yang bersebut hukum untuk urun Tuhan muzina. Itulah ayat az-zani wa zaniyatu. Nanti rasam je hanali, tulisannya hanali, hukum mantong dah. Dalil lagi qala berkata li Umar radhiyallahu anhu, fa inna qad qara'naha, maka sesungguh kamu kamu baca akan ayat asy-syaikhu wa syaikhatunya. Nanti pada masa awal cina ayatnya. Tapi ini hanali resam jika dihapuskannya hukum je mantong. Gerawi akannya amrun muttaba' li Syafi'i dan ghairuh. Amrun muttaba' ba Sayyidina Umar ya. Haba Sayyidina Umar ya. Bukti jilam bahawa hukum je mantong dah walaupun resam jahanali waqat dan sungguh gerajam Rasulullah SAW akan muhsanain, akan orang yang kalau mengkawin menzina lah, muhsan, zina muhsana ini ya. Dia muhsana kan orang yang kamu kawin, dia kan terbenar syekh, orang katuha di gerajam Nabi muttafaqun alaih ya. Bermula hadis itu muttafaq alaih buat Nabi ya. Wahuma dan bermula dua muhsanah ini kan, itulah yang dimaksud dengan syekh dan syekhah. Jadi urang yang Nabi rajam, rupanya memang si urang Tuhan, urang agama Tuhan, urang inon Tuhan. Yang berzina kalau dengan keluarga api. Wa nasakhul hukmi wa baqa'ur rasmi, dan boleh silam kemenso hukum dan kekal tulisan mantang. Kebalikan ada mana? Jadi hukum je hanali bacaan mantang dalam Quran. Contoh, walladzina yutawaffawna minkum wa yadaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli. Nya mantang ayat. Tapi hukum hanali, pakai hanali nusikha, dimensohkan ayat tersebut dengan ayat yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa asyara. Jadi dasar sekali pun orang yang agak yang meninggal dan ketinggal perumo yang payah kekebah harta-harta, payah kewasit wajib hingga tu wate titun ya, titun masa-masa iddah haji. Bagaimana so ayatnya dengan hukum iddah haji ialah per bulan 10 hari. Bacaan mana dalam Quran bacaan tersebut, tapi hukumnya kehanali. Wa nasakhul amraini ma'an, dan boleh cit gemensuh dua perkara, tulisan hanali, hukum juga hanali. Contoh seumpama hadis Muslim daripada Sayyidina Aisyah, karena fima nazala, pada barang-barang yang turunlah oleh ayat tipluh segala ridha yang maklum. Asyuru ridhaatin ma'lumatin yuhrimna, tipluh ridha. Yang hukum dasar sebut ridha ya dengan tipluh kali ridha, kasebut harum, kasebut maridha ada. Maka fanasakhna, maka dimensuhkan tipluh ridha dengan 5 ridha yang maklum yuhrimna. Hanya ayat jihanali, hukum juga hanali. Ayat menyatakan tipluh ridha hanali, hukum juga hanali. Wa yanqasimun naskhu ila badalin wa ila ghairi badalin. Dan terbagilah oleh nasakh kepada nagelanto dan kepada hana gelanto. Ketika gemensoh sesuatu, manakala hana gelanto ji hukum, manakala hana gelanto li. Al-awwalu kama fi naskhi istiqbali baitil muqaddisi bi istiqbalil ka'bati wa sayati. Bermula contoh pertama legemensoh tapi hana ganto li. Oh na ganto.
Itulah mah pada gemensoh waktu temayang menghadap Baitul Muqaddis. Bangun gemensoh dengan menghadap Kaabah. Saya hati akan datang dia pembahasannya ni ke dia. Yang gemensoh hukum menghadap Baitul Muqaddis. Tapi negara lain menghadap Kaabah. Ya hendak tu wasani kama fi qaulihi ta'ala wa idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Apabila kena Allah Taala gata merumpok dengan Rasulullah, gata berbisik-bisik dengan Rasulullah, tapagah abang Nabi, apabila gata berbisik-bisik akan Rasul, faqaddimu, maka dahulukanlah oleh kalian di antara hadapan bisik-bisikan kalian akan sedekah. Jadi wajib kena Allah Taala di ketika kena merumpok dengan Nabi, kena pegah abang Nabi, nyanjuk sedekah dengan Nabi leh. Nya ayat pun. Nyawai. Gagal mensoh. Dah negara lain ni. Ti awal hukumnya lagi kan. Siapapun kena merumpok dengan Nabi, kena tayang-tayang pupuma Nabi, nyan benar sedekah leh. Baru berapa? Wajib. Faqaddimu. Faqaddimu ku amar. Tapi gagal mensoh. Gagal mensoh hukum tersebut. Wa ila ma huwa aghladu. Dan terbagilah nasah kepada ma yang dia nyama itu lebih berat. Hukum dasar je ada gagal mensoh hanya berat. Ada gagal mensoh lebih berat hukum pertama. Contoh, karena sahih takhyiri baina shaumi ramadhana wal fidyati ila ta'yini shaumi. Qala ta'ala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ila qaulihi ta'ala faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Lagi contoh, gemensoh berpilih antara puasa Ramadan dan buh fidyah. Gemensoh kepada getayin puasa. Di pada awal Islam, yang di ketika masuk bulan Ramadan, yang orang dia dua pilihan. Dia kena puasa Ramadan boleh, wahai puasa buh fidyah pun boleh cik. Terserah. Yang hukum dasar. Kemudian gemensoh wajib puasa, ta'yin puasa. Pak dalil mensoh haji. Qala ta'ala, berkata oleh Allah, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun. Dan kewajiban di atas alladhi yang sanggup mereka akan puasa itu fidyah. Dia sanggup puasa buh fidyah walaupun yang tafsir mengatakan pun wa 'alal ladzina la yutiqu nak kata mahla dalam tafsir. Tapi ini tak ada ayat yang makanya hanya tamah-tamah lagi menulis. Lagi nak yutiqu si orang yang sanggup puasa buh fidyah. Ada kan je buh fidyah, je puasa sama dengan bangun kita gemensoh hingga ke Allah Taala faman syahida minkumus syahra falyasumhu, maka siapapun yang melihat mata anak bulan falyasumhu ke Allah, wajib puasa. Yang kamu tayin falyasumhu, ada nama tamu Ramadan wajib puasa. Ada kan syahida minkumus syahra kan tamu Ramadan sama dengan tamu Ramadan wajib puasa. Hanya libu fidyah. Dinya gemensoh dari hukum dasar ji ringan ke berat. Dan menaci kebalikan ji wa huwa akhafu. Dan gemensoh ji kepada ma yang dia nyama lebih ringan daripada hukum pertama. Khitab pun hukum ji berat. Ada gemensoh lebih ringan. Lagi contoh mensoh kena Allah Taala apa kena Allah iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibuna mi'ataini. Ini masalah perang. Monyo nalah kata-kata wahai orang mukmin nyan 20 orang yang tabah-tabah nyan pasti petalu akan 200 orang kafir. Nyan mati 20 orang Islam 200 orang kafir haram belum? Kafir 200 mukmin 20 haram belum? 1:2 haram belum? Haram belum? Gemensoh tu dengan ke Allah Taala fa iyyakum minkum mi'atun sabirah yaghlibuna mi'ataini. Maka jika kamu itu tertuh yang tabah nyat bertalu 200. Kata tertuh banding 200 gaji urai belum? Kalau lebih ringan 1:2 nya hanjit pelong leh. Ataupun 1:10 haram belum? Dia lebih pu
Wa yajuzu, dan bolehlah oleh gemenso Quran dengan Quran. Contoh ji, lagi mata kadama ya mah pada dua ayat aidah dan ayat musabarah no. Engkau ayat matalah perang no. Engkau ayat nah. Dia gemenso ayat dengan ayat. Ini contoh ji lu waktu ni. Dan boleh silang gemenso hadis dengan ayat. Sunnah kitab. Lagi mata kadama sid matalah menghadap Baitul Muqaddis yang disebut dengan sunnah fi'liyah dalam hadis dua yang sahih dengan kena Allah Taala fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Jadi menghadap Baitul Muqaddis yang ialah sebut hukum je dengan hadis. Hadis sebut je. Kemudian gemenso hukum ialah hadis dengan turun ayat fawalli wajhaka. Dimenso hadis dengan ayat. Wa bi sunnati, dan boleh silang gemenso sunnah dengan sunnah, hadis dengan hadis. Contoh aja hadis Muslim. Tu hadis ji kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri fazuruha. Wasakata titik. Nalah lun ke Nabi. Itu lun larang akan kata semua ni bak ziarah kubur awal ke Nabi. Awal kalau pernah lun larang. Dia kena pegang apa? Awal kalau pernah hendak hadis Nabi melarang tentang ziarah kubur. Jina fazuruha. Tajak ziarah kata akan kubur Nabi. Kalau bolehkan apa? Dia gemenso hadis dengan hadis. Wasakata an naskhil kitabi bi sunnati. Dan tiada ridha dia musaneh daripada gemenso Quran dengan hadis. Hadis hanya pakai contoh. Tapi waqad qila, dan sungguh nak pegang dengan boleh cid gemenso Quran dengan hadis. Dia pegang boleh, qila pegang boleh. Nak contoh, wa masalalahu, dan sebagai contoh dia qila baginya mensoh kitab dengan sunnah dengan kena Allah Taala. Apa kena Allah? Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan al wasiyata lil walidaini wal aqrabina. Di kena Allah Taala apa? Gapu wajib ni Allah kegata mandum. Di ketika ka abihumu tu orang, di ketika kena abihumu nyanyi beri wasit kepada keluarga haji. Tu nyanyi wasit. Itu wajib wasit. Gemenso tu hukum wajib wasitnya beserta hadis Tirmizi wa ghairi. Tahu hadis ji la wasiyata li warisin. Hana jenis wasit bagi ahli waris. Dia hana wajib maksud ji. Hana wajib beri wasiat. Yang contoh kan khilaf. Cuma gitulah waktu ridha dan didebatkan akan khilaf. Contohnya kita debat bi annahu khabaru ahadin dengan sesungguh hadisnya hadis ahad. Hadis hanjut, hadis ahad sebagai pemensoh. Di kekuatan ji wasayati juga, dan selagi akan datanglah annahu sesungguhnya pekerjaan tidak dimensohkan hadis mutawatir dengan hadis ahad. Ketika hadis mutawatir itu hanya sanggup dimensoh oleh hadis ahad, apalagi Quran. Hadis la wasiatnya hadis ahad. Hal mungkin je nak kekuatan untuk memensohkan Quran. Ketika hadis mutawatir hanya dimensoh lagi. Di debat di pendapat akuan ya. Diwasayati oleh sungguh pekerjaan tiada dimensoh oleh hadis mutawatir dengan hadis ahad. Wa fi nuskhatin, dan batabuh niskhah wala yajuzu naskhul kitabi bi sunnati, dan tidak boleh sarih menulis itu. Itu rupanya warkat dan niskhah lain. Penyelamatan matan dan nyolang kurung-kurung ke hana kebegah tentang mensoh kitab dengan hadis. Rupanya dan niskhah warkat lain menulis pun tidak boleh itu. Tidak boleh genasah Quran dengan hadis. Lanjut. Beda dengan apa? Artinya dengan sebalik getakhsisnya Quran dengan hadis. Apa? Getakhsis boleh ikut kalau apa? Takhsis. Tapi yang mensoh lanjut. Kerana lahirnya kamu tahu bahwa bawarkat na dua niskhah. Ngata bon niskhah si syarah menulis. Syarah menulis bahwa memang hana mensoh Quran dengan
hadis. Walaupun diikut nama tulis apa? Wasakata. Yang wasakata dengan tiba kepada mesrah yang dalam kurungnya. Jadi dengan sebalik getakhasisnya kitab dengan hadis. Kama taqaddama yama. Pakon nyo takhsis boleh kerana sesungguh takhsis itu lebih enteng ni ketimbang daripada nasakh. Sebab dah takhsis je hanya perkara hukum. Hanya nasakh kan perkara hukum je. Kan kerutat hadis itu perkara hukum Quran hanya takhsis hanya apa. Wa yajuzu naskhul mutawatiri bil mutawatiri wa naskhul ahadi bil ahadi wa bil mutawatiri wa la yajuzu naskhul mutawatiri kal Qur'ani bil ahadi. Dan bolehlah oleh gemensoh sesuatu yang mutawatir. Baik hadis ataupun Quran nanti. Dengan yang mutawatir, hadis sama tu Quran dengan Quran. Yang boleh Quran mana? Ataupun hadis mutawatir dengan hadis mutawatir. Dan bolehlah gemensoh hadis ahad dengan hadis ahad. Dan gemensoh hadis ahad dengan hadis mutawatir boleh. Sebab lebih kuat mutawatir dengan hadis ahad kekuatan ji. Dan tidak bolehlah gemensoh yang mutawatir sebagai contoh Quran ataupun hadis mutawatir dengan hadis ahad. Pokoknya tidak boleh di annahu kerana sesungguhnya hadis ahad itu di bawah mutawatir ba kekuatan dan ba raja'at titik. Di ba kekuatan. Dihanjut. Hanjut gemensoh mutawatir dengan ahad. Dikarenakan mutawatir di bawah ahad kekuatan ji. Tema warajihu jawazu zalika. Dan bermula yang kuat itu boleh demikian. Boleh gemensoh mutawatir dengan ahad. Bukan boleh. Lianna mahallan naskhi ala hukmu. Karena sesungguh mahal nasakh itu hukum. Kan kekuatan hukum yang naba sing mutawatir dimensoh li hukum yang naba ahad. Kan kekuatan mutawatir yang dimensohkan. Hukum yang sebut dengan si mutawatirnya yang dimensohkan. Jadi kon kekuatan daripada mutawatir. Kon berarti di ketika mensoh menunjuki bahawa mutawatirnya nombor kon lagi kan. Ada hani dikehendaki lagi kan. Kecuali takkan apa? Di ketika gagal mensoh mutawatir dengan ahad dikehendaki kepada lemah mutawatir. Yang baru hanjut. Tapi ada lagi kan. Tetap mutawatir je kekuatan mutawatir. Yang dimensoh hukum yang naba si mutawatirnya. Kepakan yang raja boleh kerana sesungguh maha nasakh itu hukum dan bermula dilalah di arti hukum itu dengan mutawatir dhaniyah hasid. Sama lagi ahad. Nanti dilalah hukum yang naba hadis mutawatir yang ditetap dhaniyah hana yakiniyah. Sama lagi yang naba ahad. Sama kekuatan ji dilalah hukum. Sedangkan yang gemensoh yang imam hukum arti hukum dengan hukum lawan ji sama dengan dhaniyah lawan dhaniyah. Jadi bermula dilalah artinya hukum dengan hadis dengan sesuatu yang mutawatir dengan hadis mutawatir itu ji dhaniyah. Sama lagi yang naba ahad. Tidaklah ahad juga dhaniyah hasid. Maka hana masalah. Yang rajih bagah lagi. Jina wallahu a'lam.